لسه أعوذ بالله دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jangan bila, bila, jangan bila. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Ma tu jangan ma, nanti dia jadi jiharkah. Ya Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seram ini. Boleh. Sirat Ihdinas sirat. Nak konsentrasi lagi. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak sampai. Amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أعلم. Apa macam dia belum belum betul-betul smooth lagi. Dah lah tak datang last week tu. Tak last apa. Week pula tak ada kelas tu. Sampai mana baca setengah muka okay. Surat tu. Satu page. Ustazah, hari ni muka surat 358 Ustazah. Habis saya tu 357 eh. Ha. Ini sama 358 eh. Okey, yeah. Masih kat dalamlah. Alright. Terus eh. Terus Ustazah. Terus masuk auzubillah. Terus baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yeah. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Tak sampai. Cuba ambil belakang sikit. فَلْيَسْتَأْذِنُوا. Satu ke? Satu. Satu eh. فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. وَالْقَوَاعِدُ مِنَ النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا يَرْجُونَ. اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح فليس عليهن
فليس عليهن فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة. Betulkan sikit je dekat raw ni, please. Thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizinah. Daripada ya yadu' ay yadu'na. Ay yadu'na. Dengung dulu, Kak. Ay, dengung dulu. Ay yadu'na thiyana. Ba. يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ غَيْرَ مُتَبَرِّ Ini nombor berapa dah sebenarnya Kak Nora buat? Nombor 4, nombor 3. Okay, kalau ikutkan nombor 3 tu tak mati lagi. Kita buat 4 kan kali ni? Oh ya ke? Ha. Empat ha. Macam mana? Ay yad'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizinah. Oh. Ra bawa mata sabtu bawah ni ya, ya ni pis aja je je je. Ay yad' nathiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizinah. Bizinah. Ahsan Mustafa'azim. Bizinah. Ya. Wa an yasta'fifna khairul lahun. Okay, buat empat dulu. Wallah. Wallahu sami'un alim. Ya. Ui, tak ada, tak ada berhenti ni. Cuba jawab. Laisa 'alal a'ma harajun wa la 'alal a'raja harajun wa la 'alal maridh. Cumanya tak berapa kena dekat situ. Berhenti tak boleh ya. Tapi jangan lantun. Laisa 'alal a'ma haraju wa la 'alal a'raji haraju wa la 'alal maridhi haraj. Jadi tak adalah dia togak yo. Ya, dah lupa lah. Kita ya turun kan. Na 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 حرج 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 boleh sambung ke boleh kena ambil balik sikit belakang wala wala ala al marid haraj wala ala anfusikum an ta kulu min buyutikum ya anta kulu min buyutikum au buyuti abaikum au buyuti ummahatikum ya أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم okay
au buyuti akhawatikum au buyuti amanikum au buyuti ammatikum. Kejap. Patutnya lagi satu. Na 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 na. Au buyuti ammatikum. Lepas ni baru turun habis. Tertinggal. Au buyuti ammatikum. Ya. Au buyuti ammatikum. Au buyuti akhwalikum. Au buyuti khalatikum. Au ma malaktum. Ah, okay. Nak angkat sekali lagi pun boleh lagi ni. Try, try. Ambil au ma au ma malak. Tum au ma malaktum mafatihahu au sadiqikum. Cantik. Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an au ashtata. Ya. Fa idza daqaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyyah. Ya. Anfusikum tahiyyatan min 'indillahi mubarakatan thayyibah. Ya. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Okay, Masya Allah. Tersusun kemas je. Ya ke? Satu je. Satu je tips dia kat Nora. Jangan laju. Nak-nak sikah tak boleh laju. Sikah betul lah. Sikah sebab dia lembut. Kalau dia dia lembut, lepas tu dia banyak bunga. Bila bunga banyak, kita baca laju, dia jadi rapat-rapat. Bunga dia jadi Hindustan. Tu tak boleh kan? Cik Lima, Cik Lima. Cik Lima tak ada hari ni. Okay. Terima kasih banyak Kak Nora. Cantik. Terima kasih. Cantik ke ya orang? Cantik. Ada susunan lah tu. Susunan sikah tu ada. Terima kasih. Alhamdulillah. Nanti praktis lagi. Ustazah nak minta izin Baik. Silakan Kak. Tak apa, faham ada tugasan tu kan. Tapi ambil juga peluang untuk baca kan. Itulah. Kursi dah suruh tanya staff check tu. Hari tu kan masa Kak bagi 10 tu macam macam tak muat. Tapi bila dah makin lama, makin ramai yang tahu nak daftar kelas. Uh-huh. Tak cukup. Tak apa. Saya suruh dia cek asikan. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih Ustazah. Terima kasih kakak-kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Datin Khairia. Dah sihat? Waalaikumsalam. Ustazah, suara tak ni hari ni pecah. Allah siannya. Kenapa tu? Batuk-batuk. Okay, lah. Saya dengar je lah, nanti saya cuba last. Baik. Tak apa. Okay. Rugi dah lama tak ikut kan. Sayang. Semua rindu Datin Khairia baca sikah tau. Itulah. Tapi dah lama tadi dengar balik. Allah, saya rasa macam. Dia membuat, dia terbuai-buai dengar sikah. Itulah. Tak apa. Kejap lagi kan kita bagi Datin Khairia baca. Last sekali boleh. InsyaAllah mana yang mampulah Okay Kak Ramlah silakan. Boleh ke Ustazah? InsyaAllah boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Wa rasulihi. Atas dulu. Satu dulu. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Iya. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. Iya. Innallazina yasta'zinunaka ulaikal ladzina yu'minuna billahi wa rasulihi. Iya. Fa idza sta'zanuka li ba'dhi sya'nihim fa bagi dia turun. Ayat panjang. Kat mana kita fokus nak turun? Contoh. Fa idza sta'zanuka li ba'dhi sya'nihim fa dhalliman syi'ta minhum. Kalau tak sampailah, saya tak sampai tadi. Kalau Kak Ramlah sampai, habiskan wastaghfir lahumullah. Fa idza sta'zanuka li ba'dhi sya'nihim. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْدِ شَأْنِهِمْ فَأْذَن لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْدِ شَأْنِهِمْ فَأْذَن لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ فَأْذَن لِمَنْ شِئْتَ minhum wastaghfir lahumullah. Ya. Innallaha ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'a ba'dikum ba'da. Ya. Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Liwaza. Ya. Falyahdharil ladzina yuhalifu. Yukho. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. أَلَّا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قَدْ يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ. يُرْجَعُ tu muncung sikit. يُرْجَعُ قَدْ يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ وَيَوْمَ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Okay. Terus. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. ولم يكن له شريك في الملك. Dia mesti kena jelas betul-betul lam, lepas tu baru kaf. Okay, pastikan lam tu tidak tebal. Fil mulk. Lahu syarikum fil mulki wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Ya. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Cantik Kak Ramlah buat. Itu cakap tadi dia kena slow je. Jangan laju. Laju nanti dia pergi ngereng, pergi ke Sikah. Pergi ke Jiharkah. Okay. Terima kasih Kak Ramlah. Dia punya beza tak banyak tu, sikit je. Salah masuk walaupun satu tangga tu, nanti dia pergi ke lain. Haa, tu lah Ustazah. Saya duduk perpasan. Tiba-tiba je masuk tak sedar. Okay, next dekat Som, silakan. Oh, kita tak ramai petang ni rasanya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا jangan naik terus, itu jawab terus. واتخذوا sebab daripada Amzubillah dah tinggi. Wattakhadu min dunihi alihatan la yakhluquna syai'an. Ya, cantik. Wahum yukhlaquna wa la yamlikuna li anfusihim dharra. Ya. Wa la naf'an wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la. Tak sampai. Wala hayatan wala nusyura. Ini boleh tutup dah ni. Sebab dia dekat dengan tadi dua, lepas tu ni ini nombor tiga. Tapi kalau dia kena pada Rasul Ayah tu, cuba tutup dulu. Nanti kalau jumpa yang lain kat bawah, kita cuba campur pula. Okey, ini kita tutup. وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا إِفْكٌ boleh ambil illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi. وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ.
Okey. Qad ja'u zulmau wa zuro. Ya. Wa qalu asa'a wa qalu asatirul awwalina tatabaha fahiyatum la. Ya. Fahiyah boleh? Boleh. Fahiyatum la alaihi bukratan. Bukro, tebal. Bukro. Fahiyatum la alaihi bukratan wa asila. Ya. Kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardhi. Innahu kana ghafuran rahima. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام طبعا يأكل الطعام يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أُنزِلَ إِلَيْهِ مَلَكٌ فَيَكُونَ مَعَهُ نَذِيرًا أَوْ يُلْقَى إِلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ يُلْقَى إِلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ تَكُونُ لَهُ جَنَّةٌ أَوْ تَكُونُ لَهُ جَنَّةٌ يَأْكُلُ مِنْهَا وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا مسحورا ini boleh tutup sebab dekat ujung. Inna rajulan mashura. Unzur kaifa burabu lakal amthala fadullu. Fa ni perlu. Da dah betul tebal. Dia menjangkit fadullu. فضلوا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون. Satu kalimah lagi. Tak sampai. Tak apa, ambil balik. Tak, dia kalau baca pelan-pelan kita ni nafas kena pelan. Ah, iyalah betul juga. Fala yastati'un sabila. Fala yastati'un sabila. Okey. Tabarakallah. Ah, jangan taba, nanti dia jadi taba. Ha, jadi jarka. Jadi jarka. تبارك الذي إن شاء جعل لك جعل لك خيرا من ذلك جنات sampai ذلك جنات
tajri min tahtihal anhar. Min tahtihal anhar. Min tahtihal anhar. Wa yaj'al laka kusura. Bal kadzabu bis sa'ah. Oleh. Wa a'tadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira. Cantik. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Terima kasih. Okey, silakan Kak Aida. Kak Nur Aida. Okey, report decision ni saja. Oi, bercuti. Tak ikut meeting. Ikut abe, tak apalah. Ini bawa Quran. Tu dia. Dekat ni kan? Yalah. Okey, cuba ya. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Cantik. Wa iza ulqu minha. Ya betul. Wa iza ulqu minha makanan dayyifan muqarranin. Ya. Ambil dari mana ustazah? Ambil balik dekat Makanan boleh? Tebal sikit. Makanan dayyiqam muqarranina da'awna Muqarrani. Ya. Makanan dayyiqam qarani nad'auna likasubura. Ya. Ni jawabnya. La tad'ul yawma suburan wahidan wa da'u suburan katsira. Allahu akbar. Jangkit dah menyantit. Sudah jangkit. Sampai habis tilawah dah. Silakan Kak Aida panjang nafas. La tad'ul yawma suburan wahidan wa da'u suburan katsira. Ya. Kul azalika khairun am jannatul khuldillati wa'idal muttaqun. Ya. Kanat lahum jazaan wa masira. Ya. Lahum fiha ma yasha'una lahum fiha ma yasha'una khalidin
Boleh. Kana ala rabbika wa'dam mas'ula. Mas'ula. Kana ala rabbika wa'dam mas'ula. Ya. Wa yawma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Ya. Ni teruskan. Boleh teruskan fayaqulu. Fayaqulu antum adlaltum ibadi haulai am hum dhallu sabil. Ya. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunik. Okay. Ni nombor dua kan? Dunika min awliya awalakin matta'tahum wa aba'ahum. Yeah. Hatta nasuz zikra wa kanu qawman bura. Yeah. Faqad kazzabukum bima taquluna fama tastati'una sarfan wala nasra. Ya. Wa man yuzlim minkum nuziqhu 'adaban kabira. Ya. Nanti. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Ah, kalau boleh panjang lagi teruskan, kan? Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Salina illa innahum layakulun. Dia layakulun tu jangan turun. Bila turun jadi dua. Layakulun. Nombor satu kan? Okay, boleh ambil illa. Illa innahum layakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ya. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan wa atasbiruna wa kana rabbuka basira. Oh, kat situ tak boleh terus sebab ada qaf lam ya. Kaedah punya Quran tak ada qaf lam ya. Oh, ada. Fitnah tu ya. Ibadin fitnatan atasbirun. Oh, nak ke situ. Waja'alna ya. Ya, boleh. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan. Li ba'din fitnatan. Ini izhar. Yang bertemu dengan fa tak dengar. Yang sebelahnya fitnatan tu ya izhar. Yang li ba'din tu bertemu fa di ikhfa. Ba'din fitnatan. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun.
Atasbirun. Nombor dua. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Ya. Wa kana rabbuka basiran. Okay, cantik. Alhamdulillah. Terima kasih Kak Aida. Terima kasih. Siap bawa Al-Quran. Okay, Hajah Fatimah dengar dulu ke? Boleh baca. Saya dengar dulu Kazah. Line tak okay. Sebab dalam kereta saya tak bawa Al-Quran pula ni. Line kalau tempat. Boleh boleh. Sampai rumah saya bacalah, kalau tidak tengok ajalah ya. Baik baik baik. Okey. Okey, kalau gitu Kak Su, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Warna pink Kak Su hari ni. Tak dapatlah Kak Su, kawan Kak Su tu dia banyak baju baju. Oh, salam. Dia banyak baju orang dewasa. Oh ya ke? Apalah, tawakal je. Adalah baju-baju lain tu. Adalah juga beli baju, tapi kena beli baju saiz besar sebab rakaman last esok. Oh Allah. Harulah. Sebab dia orang tak bagi tahu. Dia orang pun bagi tahu last minute kena cari baju sendiri. Patutnya kalau macam tu selalu dia bagi sponsor kan? Sepatutnya sponsor sebab mungkin agaknya dia pun cari baju budak susah agaknya. Tahulah. Itulah. Okey. Kat Su page 362. Wa qala alladhina la. Oh. 362. Betul. Oi, daunnya. Kak Su buka muka surat berapa dari tadi? Ya betul ni. Kak Su duduk dengar ustazah punya rekaman. Oh. Amai. Itu contoh patut je saya bagi tu. Okey okey okey. Patutlah dengar macam Aida baca tadi macam lain. Tapi tak apalah. okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل إلينا. Kena pastikan kat mana kita boleh berhenti. Satu lagi dekat ra tu mesti tafkhim kan Kak Su. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا زل علينا. Kalau tak sampai malaikah berhenti علينا. Kalau berhenti dekat liqa'ana tu? Boleh. وقال الذين لا يرجون لقاءنا. Sambung. Boleh. Terus laula. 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 Okey. Laula unzila alaina almalaikatu aw nara rabbana. Ya. Laqadis, teruskan. Laqadis. Ini nombor tiga. Laqadis. Betul. Ini nombor tiga. Betul. Laqadis. Takbaru fi anfusihim wa atu wa'atawan. Laqad istakbaru fi anfusihim wa atawtuan kabira. Dia tak pusing. Dia tak pusing ke bawah, dia naik atas balik. Ini nombor tiga tutup. Laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira.
Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. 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 Ah, macam mana? Cuba cari jalan. Macam mana nak pergi sampai kabira? Kenapa dia tak turun? Jadi tengah-tengah tu dia dah start turun dah Kak Su. Cuba Kak Su perhatikan. Okay. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw 'utuwan kabira. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw 'utuwan kabira. Ah, tak turun. Ha, wa ataw 'utuwan kabira. Wa ataw 'utuwan kabira. Wa ataw 'utuwan 'utuwan. Wa ataw 'utuwan. Wa ataw, wa ataw. Wa ataw. Ha, wa ataw. Wa ataw utuwan kabira. Wan tu jangan wan, itu tak turun. Wa ataw utuwan kabira. Wa ataw utuwan kabira. Ah, kan dia tegak utuwan, utuwan. Ha, lain. Wa ataw utuwan kabira. Ya. Dah ni lupa dah. Yawma yarawna al-malaikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Wah, banyaknya. Yawma yarawna al-malaikata la. Yawma yarawna al-malaikata la yushra. Bushra bukan yushra. Titiknya satu. Minta dengan Aisyah kejap. Yawma yarawna al-malaikata la bushra yawma idhin lil-mujrimin. Ha, boleh? Lepas tu yawma idhin. Wa yaquluna hijran mahjura. Kalau nak cantik lagi la bushra. Sampai tak? La bushra yau. Ha, situ. La bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahzura. Hijran mahjura. Oh, okay. Belum turun lagi. Hijran mahjura. Juro. Ah, lepas ni baru turun. Waqadimna ila ma amilu. Waqadimna. Jangan waqadim jadi dhad. Waqadimna ila ma. Waqadim. Waqadimna. Waqadimna. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'al. Sampai tak Kak Su? Agak-agak. Habis ya? Mesti tak sampai. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alna. Ah, sampai insya-Allah. Waqadimna
ila ma amilu min amalin faj'alna amalin amalin min amalin faj'alna min amalin faj'alna ya faj'alna faj'alnahu haba hu pendek faj'alnahu haba mansura ya ada duit duit teruskan satu lebih ashabul satu balik ashabul jannati yawma idzin khairum mustaqarran wa asadu Allah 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 nak Allah tak boleh dah ambil je lah Asya dalam ambil cuba ambil nafas cuba ambil nafas sekali. Macam mana nak berhenti dekat kena habiskan ni sebab tak ada tempat yang sesuai untuk diambil balik. Oh, macam mana? Ashabul jannati yawma idzin khairum mustaqarran wa ahsanu maqila. Cuba dulu sekali lagi. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مستقرا مستقرا bukan qaw qor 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 mustaqarr bukan qaw sebab dia masuk ra mustaqarr mustaqarr gitu. Jadi dah ashabul. Boleh. Ashabul jannati yau. Ashabul jannati yawma idzin khairum mustaqarran wa sanu maqila ya wa yawma taqya wa yawma tashaqqaqus sama wa yawma tashaqqaqus sama ya wa yawma tashaqq ay ya Allah ay masyaallah tak jelah kat situ jangan ganggu ha busy betul business woman seorang ni. Masa ni lah datang pula dah nak bayar lah apa semua. Ya. Bayar mata syakku. Tashak. Tashakku. Oh, tashak. Kakus kan? Kakus. Kakus. Dua-dua bayau... tepat. Okay. Bayar mata syakku. Qaqusma Qussama Tashaqqaqussama Wa yawma tashaqqaqus Wa yawma tashaqqaqussama'u bilghamami wa yawma tashaqqaqus qaqus samaa'u bil ghamami wa nuzzilal malaa'ikatu tanzila wa yawma taqas wa tashaqqaqus ya wa yawma tashaqqaqus qaqus samaa'u bil ghamami bil ghamami wa nuzzilal malaa'ikatu ya wa yawma tashaqqaqus wa yawma tashaqqaqus samaa'u bil ghamami
Macam mana tak masuk ah wanu. Tak ada, tak ada. Satu je. Wanuzilal. Wanuzilal malaik. Yeah. Wa yawma taqas taq. Tashaqqaqus. Yeah. Wa yawma tashaqqaqus sama'u bil ghamam. Mi. Ya. Yeah. Masa tak masuk. Tak masuk. Bil-ghamami wa nuzzilal. Wa nuzzilal. Sebab nampak dia punya titik tu. Confused. Hmm. Wa yawma tashaqqaqus sama'u bil-ghamami wa nunazzilal. Tak ada dua titik. Dua titik tu satu zai, satu nun. Nun satu je. Wa nuzzilal. Ha, ya. Yeah. Berhenti dekat ghamam tu boleh ke? Boleh. Dia confused. Tak tahu lagi. Ya Allah, ya Allah. Sian dia. Wa yawma nakhsma. Tengok tu. Wa yawma tashaqqaqus. Wa yawma tashaqqaqus sama'u bil ghamam. Ya. Sambung eh? Terus. Wa nuzzilal. Wa nuzzilal malaikatu tanzila. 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 Boleh. Al-mulku yawma. Jangan tebal, jangan aku. Oh. Al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman. Al-mulku yawma idhinil haqqu mirrahman. Haqqu lirrahman. Haqqu lirrahman. Wa kana yawman alal kafirina ashira. Ashira. Asiro. Ya. Yeah. Okay. Tadi dah buat biasa. Ni jawab pula. Jawab kan? Betul tak? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani. Boleh? Berhenti situ. Wa yawma ya'uzzu Ya'uddu adh-dhalimu 'ala. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu. Tak, dulu. Dhad baru adh-dhalimu. Ya'uddu adh-dhalimu. Wa yawma ya'uddu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqul. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى بِيَدَيْهِ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي. Boleh? يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Dekat situ zal tak ada. Zal tak ada apa, tak ada lantun. Jangan takhadz. Takhadztu ma'ar rasuli sabila. Yaqulu ya laitani takhadz. Masuk tak? Laitani takhadz. Okay. Yaqulu ya laitani takhadztu ma'ar rasuli sabila. Ya. Yeah. Ya wailata laytani lam
اتخذ فلانا خليلا. يا خليلا تو خليلا تو نمبر 3 فلانا خليلا فلانا خليلا. لحن سكت دي لحن. لقد أضلني أذكري بربي بعد إذ جاءني. لقد أضلني أذكري jangan أنيل لقد أضلني لقد أضلني عذكري عن الذكر بعد عن الذكر بعد إذ جاءني. لقد أضلني أذكري لقد أضلني عن الذكر ذكري بعد إذ جاءني. Nombor berapa ni Kak Su? Satu. Okay, boleh. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا. Okay. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا اتخذوا panjang dua harakat berhenti dekat mahjurah sampai tak sampai ambil takhadhu berhenti dekat qaumi takhadhu وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا يا ربي إن قومي اتخذوا يا ربي إن قوم اتخذوا إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا لكل نبي. Hello, Kak Su, dengar tak suara saya? Tak sangat. Ha, tak sangat. Apa dia, Ustazah? Likul li tu, tadi tertinggal li dia. Ha? Ini problem lah. Ada seseorang tak dengar. Hello, dengar tak Kak Su? Ha. Okey, likul li tu tadi Kak Su tak bunyikan. Likul li nabiyin. Oh, okey. Okey, macam mana dah? وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين
Wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Dipendek. Hadiyan wa nasira. Wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Okay. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً عليه القرآن خملة bukan bukan khum kak jum jum adui عليه القرآن جملة واحدة teruskan كذلك لنثبت به فؤادك كَذَلِكَ نُثَبِّتَ بِهِ قُلُوبَكَ. Kita tinggal Kak Su. كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ. Okay. كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Yeah. فُؤَادَكَ. Tak boleh ulang. Tallahu tarotila. Warattalnahu tartila. Aduh. Sadaqallahu al-azim. Kasih Ustazah. Suara Ustazah tenggelam dan timbul. Tak tahulah sama ada Kak Sud ke ataupun orang lain. Bujang ni ada ni ha, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Oh, anak bujang. Anak bujang ya. Ambil ni ya. Tak dengar ya. Suara Ustazah tak dengar. Kan? Ya, sebab saya jauh daripada mic. Kejap ke belakang, kejap ke depan. Ha, ni si bujang ni ha. Mikrofon apa? Dah ada adjust dah. Ya Allah, dah full. Sorry eh, sorry. Tutup pintu dek. Tutup pintu dek. Aduh, ya Allah. Okay, aja silakan. Okay, sekarang saya punya turn eh. Ah, ya betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Bismillah. Betul. Wala ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Mesti nombor satu atas. Wa ahsana tafsira. Itu nombor dua. Wa ahsana tafsira. Wa ahsana tafsiru. Boleh. Allazina yuhsyaruna ala wujuhihim ila jahannama ulaik. Boleh. Mesti sikah dengan ulaika syarrum makanan wa adallu sabila. Ya. Walaqad ataina
أرسل الكتاب وجعلنا معه أقوام. Sumbang. Sekali. ولقد أتينا موسى الكتاب وجعلنا معه. ولقد أتينا موسى الكتاب وجعلنا معه. ولقد أتينا موسى الكتاب وجعلنا معه. وجعلنا معه. وجعلنا معه. وكان. وجعلنا معه. وجعلنا معه. Boleh. وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. وقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا. الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم. Hujung nombor satu jangan campur dengan dua. وجعلناهم. وجعلناهم. Ya, cuba buat lagi sekali. Wa qauma nuhin daripada awal. Wa qauma nuhil. Wa qauma nuhil. Lamma kazzabu rusula aqraqnahum wa ja'alnahum. Tak jadi. Wa qauma nuhil lamma kazzabu الرسل أغرقناهم وجعلناهم. Jangan turun, turun jadi dua. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم. Jangan turun dekat hum. Aghraqnahum wa ja'alnahum. Aghraqnahum wa ja'alnahum. Wa ja'alnahum. Wa ja'alnahum. Tak jadi. Boleh terus. Cuma kalau penuh dia jadi dua. وَجَعَلْنَاهُمْ لِلنَّاسِ آيَةً وَأَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ. وَأَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. وَعَادًا وَثَمُودَ وَأَصْحَابَ الرَّسِّ وَقُرُونًا وَقُرُونًا بَيْنَ ذَلِكَ كَثِيرًا. وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ. وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا. وَلَقَدْ
أتوا على ولقد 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 أتوا على القرية التي أمطرت مطر السواء أمطرت مطر السوء أمطرت مطر السوء فلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا إلا هزوا إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أضل سبيلا من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون أفأنت تكون عليه وكيلا صدق الله العظيم Terima kasih Ustazah. Sama-sama. Okey, kita sambung Datin Khairiyah boleh ke baca? Alhamdulillah. Hello. Hello. Datin Khairiyah. Mikrofon macam on dah. Hello, Datin Khairiyah. Saya tak dengar suara. Hello. Tak dengar suara, tak ada suara. Datin mute. Tadi dah unmute dah. Dah unmute pun. Datin kena unmute lagi sekali. Dah unmute. Baru ada. Loh, siannya. Itulah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا boleh ke tidak ni ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس Okay, kalau berhenti dekat Sakinah pun cantik.
ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا baru tutup ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا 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 وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا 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 tak boleh tangkap lagi yang tu والنوم سباتا وجعل النهار نشورا Dia jawab ke Ustazah? Kalau datin ke dia boleh jawab. Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayi. Tak lupa Ustazah. Baik saya buat balik satu. Boleh. Jangan Ustaz. Wa huwa alladhi arsala ya bushran baina yadai rahmati baina yadai rahmati baina yadai rahmati wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura turun dulu. Boleh lagi. Ma'an tahura. Ma'an tahura. Linuhyiya bihi baldatan maita. Tak boleh nak habis dah. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Okey, satu balik. Wa laqad sarrafnahu bainahum liyazzakkaru fa'aba. فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا إِلَّا كُفُورًا إِلَّا كُفُورًا Baru boleh ambil tiga ya? Yeah. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَزِيرًا فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَهْجُورًا وَحِجْرًا مَهْجُورًا وَحِجْرًا مَهْجُورًا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فجعله نسبا وصهرا
wa kana rabbuka qadira. وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا. مَا شَاءَ اللَّهُ خَلَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alah, sorry Saza. Tak apa, dapat juga buat tu. Walaupun oh, tak, dah jawab sekali dua je tadi tu. Tu saya nombor dua tu masih tak ada dapat. Ada jawab yang kita mampu sebab ayat tu pendek. Kalau nak jawab ayat panjang tu kadang dia memerlukan panjang kan. Lepas. Itu pun okey sangat dah. Alhamdulillah. Terima kasih Datuk Kadia. Happy anniversary Saza. Terima kasih. Oh, happy anniversary. Bila tu anniversary-nya? 12 tahun dah Ustazah kita aman damai. Ya, bila hari ni? Hari ni ke? Malam tu. Saya nikah. Saya nikah 16. Saya bersama 16. Doakan. Amin. Mudah-mudahan. Baru menempuh 13 tahun hari ni. Perjalanan tu kalau Allah izinkan kan. InsyaAllah. Insya macam cabaran perlu kita hadapi kan. Ni tapi Ustazah kan? dah lepas 10 tahun insyaAllah. Mudah-mudahan lah. Dah lepas 10 tahun tu lah yang mula kan nak kenal-kenal. InsyaAllah. Ya, macam-macam. Okay. Terima kasih semua. Jadi kita berhenti pada page 364. Kita sambung 365 eh. Tak apa, makin lama makin cantik dah tu perjalanan dia. Satu je saya ingatkan, jangan laju. Laju nanti dia lari. Dia punya jauh dengan suara Ustazah kan? Oh, jauh benar ya. Kalau Ustazah dekat dengan mic dekat kuat. Dah tak reti diam duduknya, kejap ke depan, kejap ke belakang, nak berzikir aje kan. Alhamdulillah. Okey, jadi kita tangguhkan dulu. Nanti kita sambung lagi insya-Allah. Qadallahul azim. وبلغ رسوله النبي الكريم وهذا تنزيل من رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Terima kasih banyak Ustazah. Datin nak cakap sikit dengan Datin Karya. Boleh.